And then saya spray dekat kekuk, and then dekat tulang belakang. So tak sampai 15 minit boleh tidur lena. Tapi and then dalam masa 2 hari tu kahak hijau mula keluar dekat yang daripada batuk kering tu, daripada kahak hijau tu terus keluar. Dia terus ke hijau, kahak hijau. Dia di tulang belakang dan juga di tengkuk ya. Leher kita. Leher. Okey, kemudian masalahnya insomnia susah dia malam. Sebab kena COVID. Dia pada COVID. Jadi maksudnya dia juga virus lah. Subhanallah. Kemudian akhirnya dia akan keluarkan kahak hijau. Kahak yang daripada batuk kering dia keluar terus kahak yang hijau. Apakah spray juga dalam minuman? Air minum? Actually saya tak spray dengan minum. Di luar je? Di luar saja. Tapi yang baru-baru ni masuk program yang sebagai petani yang pertanian saya ada spray dekat sini. Ya. Dalam gigi saya macam gigi sakit. Baik. And then dia jadi macam panas sangat sekejap. Lepas tu malam tu dah okey dah sampai sekarang. Alhamdulillah. Baik, itu adalah salah satu perkara yang sangat baik. Sebab apa? Sebab yang paling mudah kita mengkedepankan produk ni, orang mudah guna,